Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه Rawahu Bukhari atau kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah yang dimuliakan Tuan Nazir, Tuan Imam Bilal, dan begitu juga AJK Masjid, dan yang dikasihi serta dihormati para hadirin dan hadirat sekalian. Pertama sekali marilah sama-sama kita bersyukur pada Allah. Dan bersyukur ini perlu kita lazimkan dalam kehidupan kita. Setiap saat, setiap waktu, setiap ketika kita kena ada satu perasaan syukur. Kerana apa? Kerana begitu banyak sekali nikmat-nikmat yang Allah telah beri kepada kita, yang Allah telah pinjamkan kepada kita, yang mana kalau kita nak hitung, kalau kita nak kira satu persatu nikmat yang Allah kurniakan pada kita, nescaya kita takkan mampu kira. Begitu banyak. Dan Allah tak minta pun kita bayar nikmat-nikmat itu dengan duit kita ataupun dengan sesuatu. Tetapi Allah perintahkan kita agar kita syukur pada Allah. Allah berfirman dalam surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sekiranya kalian syukur pada nikmat-nikmatku, sekiranya kalian syukur, maka aku akan tambah nikmat itu. Wa la in kafartum, dan sekiranya kalian kufur, yakni tidak syukur dengan nikmat yang Allah beri, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab Allah sangat-sangatlah pedih. Jadi bagaimana kita nak syukur? Bagaimana kita nak syukur dengan nikmat yang Allah beri kepada kita? Allah beri nikmat mata, Allah beri nikmat telinga, Allah beri nikmat akal fikiran yang waras, Allah beri nikmat mulut, kita dapat bercakap, tangan dapat memegang, kaki dapat berjalan. Dan kadang-kadang bahkan kita sebenarnya tak sedar nikmat-nikmat ini adalah nikmat. Kerana kebiasaan manusia itu akan sedar nikmat itu adalah nikmat bila nikmat itu hilang daripadanya. Bila sekarang ni alhamdulillah kita sihat, bila datangnya sakit, dah tak mampu nak jalan, terbaring di atas katil, waktu tu baru fikir, ya Allah, hebatnya, besarnya nikmat sihat itu. Begitu juga nikmat yang lain, yang mana kita kena hayati dan usahakan menghargai nikmat-nikmat itu dengan bersyukur pada Allah. Bersyukur ni bukan hanya sekadar kita ucap Alhamdulillah sebagai tanda terima kasih kita pada Allah, bukan sekadar itu. Tetapi syukur yang sebenar, kata ulama, kita cuba, kita belajar, usahakan setiap nikmat yang Allah kurniakan pada kita ini, semua nikmat itu kita gunakan ke arah tempat-tempat yang Allah suka, ke arah keredaan Allah, ke arah bagaimana setiap saat Allah suka pada kita. Baik. Jadi hari ini kuliah yang pertama lah saya di sini. Jadi sebelum tu Tuan
Tuan Pengerusi minta saya perkenalkan sikitlah diri. Baik, saya nama Muhammad Ilyas bin Muhammad Isa, asal daripada Kedah lah, asal pada Kedah. Baru saja berpindah di sini setahun, dan sekarang ni bertugas sebagai imam di Masjid Bandar Rincing. Dan dari segi pekerjaan yang lain, saya mengajar tapi secara online dan juga bersemuka. Baik, latar pendidikan, saya ni telah menghafal 30 juzuk Al-Quran dan telah pun ambil syahadah. Dan kemudian seterusnya saya melanjutkan pengajian di Madrasah Miftahul Ulum Seri Petani selama 2 tahun. Ambil kita kata asas bahasa Arabnya dan asas fardu ainnya, asas ilmu turafnya. Kemudian saya teruskan dengan SPM dan kemudian STAM, dan terus melanjutkan pengajian di bumi Anbiya, yakni Mesir, dalam bidang Usuluddin Tafsir Quran. Dan alhamdulillah telah tamat pada tahun 2022. Dan Ustaz Syakir senior saya lah. Dan Allahumma salli Muhammad. Yang tu je. Dan alhamdulillah sekarang ni banyaklah tempat-tempat yang saya ceramah ataupun bagi kuliah. Antaranya Masjid Bandar Rincing, Surau Mukhlisin, Surau Ikhwan, Surau An-Nur, Surau Al-Mansuriyah, Surau Al-Hikmah, dan yang ni pula Masjid Rincing Hulu. Rincing Hulu. Baik, yang tu sekadar kita kata pengenalan lah. Baik, insyaAllah tajuk yang kita nak tazkirah ataupun memperingati hari ini adalah berkaitan dengan tadabbur, dan kita pilih surah Al-Fatihah lah hari ini. Baik, tadabbur ni apa sebenarnya? Tadabbur ni apa kan? Baik, tadabbur ni dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Bukankah apakah mereka sengaja tidak berusaha untuk tadabbur Al-Quran, yakni menghayati isi kandungan Al-Quran? Apakah mereka sengaja tidak berusaha untuk menghayati Al-Quran itu? Am ala qulubin aqfaluha, atau mungkinkah hati-hati mereka telah terkunci? Baik, jadi dalam ayat ni, dalam surah Muhammad, ayat ini menegaskan kepada kita yang kita ni perlu juga ada masa untuk tadabbur Al-Quran. Jangan kita hanya sekadar baca Quran tetapi kita tidak berusaha menghayati Al-Quran. Kerana dalam ayat yang lain Allah juga memberitahu yang tujuan sebenar Al-Quran diturunkan adalah untuk menghayati dan untuk jadikan peringatan ataupun amalan dalam kehidupan kita. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak, sebuah kitab yang penuh dengan keberkatan itu diturunkan kepada kamu wahai Muhammad dan kepada umatmu, liyadabbaru ayatihi. Untuk apa? Untuk mereka tadabbur ayat-ayatnya. Yang tu tujuan utama Al-Quran diturunkan. Waliyatadzakkar, dan untuk ulul albab, untuk orang-orang yang berakal itu mengambil peringatan dalam kehidupan mereka. Dengan kata lain, tadabbur itu kita nak tanya diri kita, apakah mesej yang Allah nak beritahu kepada aku melalui ayat-ayat Al-Quran ini? Apa yang Allah nak bagi tahu aku ni? Waliyatadzakur. Kemudian tadzakur apa dia? Tadzakur ni kita nak tanya juga diri kita, apakah sebenarnya, apakah tindakan yang boleh aku
lakukan daripada ayat ini. Jadi dua perkara itu tujuan utama Al-Quran diturunkan, penghayatan dan amalan. Dan begitulah sahabat-sahabat Nabi, mereka ini sangat faham. Mereka ini sangat faham dengan tujuan Al-Quran diturunkan, sehingga kan disebutkan dalam kitab Hayatus Sahabah jilid yang ketiga, dikisahkan sahabat-sahabat ni, mereka setiap kali belajar Al-Quran pada Nabi 10 ayat, 5 ayat, mereka takkan beralih ke ayat seterusnya selagi mana mereka akan hayati ayat itu dan akan amalkan ayat itu dengan sungguh-sungguh dalam kehidupan mereka. Kemudian barulah mereka mempelajari ayat yang seterusnya. Jadi yang tu sahabat-sahabat Nabi, mereka sehinggakan mereka ini sungguh-sungguh mengamalkan Al-Quran dalam hidup mereka, sungguh-sungguh menghayati Al-Quran, sehinggakan Allah redha kepada mereka. Bahkan ada di kalangan sahabat, walaupun mereka tak mati lagi, mereka masih hidup di dunia lagi, tetapi mereka telah dijanjikan syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah kita nak mencontohi sahabat-sahabat Nabi. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Was-sabiquna al-awwalun", orang-orang yang terdahulu yang mula-mula memeluk Islam, minal muhajirin wal ansar, di kalangan muhajirin dan ansar, yakni sahabat-sahabat Nabi, walladzina tabauhum bi ihsan, dan orang-orang yang mengikuti mereka, yang mencontohi, mengikuti tauladan sahabat-sahabat Nabi itu dengan sungguh-sungguh, dengan terbaik. Radhiyallahu anhum wa radu'an, Allah redha kepada mereka dan mereka pun redha pada Allah. Jadi nak dapat keredaan seperti mana sahabat-sahabat Nabi dapat, maka jalannya adalah dengan kita mencontohi ataupun mengikuti sahabat-sahabat Nabi dengan sungguh-sungguh. Sahabat-sahabat Nabi, mereka mengamalkan sunnah Nabi dalam kehidupan. Begitulah kata Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang mengamalkan sunnahku, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, sesungguhnya dia cinta kepada aku, dia sayang kepada aku. Wa man ahabbani, dan siapa yang sayang kepada aku, siapa yang cinta kepada aku, kata Nabi, kana ma'iyya fil jannah, dia akan bersama-samaku di dalam syurga. Jadi bila kita ikut sahabat Nabi, sahabat Nabi itu mereka ikut Nabi sungguh-sungguh, mereka mengamalkan sunnah Nabi sungguh-sungguh, bermakna kita sedang mengamalkan sunnah Nabi dalam kehidupan kita. Baik. Jadi yang itu yang pertama. Maksudnya tujuan Al-Quran diturunkan bukan sekadar untuk kita baca, tetapi untuk kita menjadikan, untuk kita menghayati dalam kehidupan kita, dan untuk kita jadikan sebagai amalan dalam kehidupan kita, jadikan sebagai panduan dalam kehidupan kita. Bukan kita buka Quran kemudian tutup, tidak ada, tidak tahu, tidak sedar apa-apa mesej daripada Allah. Yang tu kurang tepatlah. Baik. Jadi insya-Allah hari ini kita nak cuba menghayati surah Al-Fatihah. Kita nak menghayati surah Al-Fatihah. Baik, sebelum kita tengok surah Al-Fatihah, kita tengok sikitlah hadis-hadis berkaitan dengan surah Al-Fatihah. Dalam hadis-hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma anzalallahu fit Taurah wala fil Injil mithla ummil Quran, wa hiya as-sab'ul mathani, wa hiya kama qala Allah azza wa jalla fil hadits al-qudsi, maqsumatun baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'ala." Allah tidak menurunkan di dalam Taurat dan Injil sebuah surah seperti Ummul Quran, yakni surah Al-Fatihah. Dialah sab'ul mathani, nama lain bagi surah Al-Fatihah, Ummul Quran, sab'ul mathani. Dan dia sebagaimana firman Allah dalam hadis qudsi, terbahagi antara diriku dan hambaku berhak mendapatkan apa-apa pun yang ia minta.
Dalam surah Al-Fatihah ni, kalau kita hayati sungguh-sungguh, sebenarnya surah Al-Fatihah ni Allah telah membahagikan dia punya untuk Allah dan untuk hamba-hambanya. Baik, nanti kita akan tengok. Baik, kemudian dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la u'allimannaka suratan hiya a'zamus suwar fil Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu. Sungguh aku akan mengajarimu sebuah surah yang paling agung dalam Al-Quran, iaitu Alhamdulillahi rabbil alamin. Surah Al-Fatihah dialah sab'ul mathani dan Al-Quran yang agung yang diberikan kepada aku. Jadi surah yang kalau kita berpandukan hadis ini, surah yang paling agung dalam Al-Quran, sehingga kan dikatakan Ummul Kitab. Dan surah itulah surah Alhamdulillahi rabbil alamin, yakni surah Al-Fatihah. Bahkan tidak ada solat melainkan solat yang dibacakan di dalamnya surah Al-Fatihah. Maksudnya solat kita tidak akan sah kalau kita tidak membaca surah Al-Fatihah di dalamnya. Baik, yang tu antara kita kata keutamaan surah Al-Fatihah yang Nabi kata surah ini tak pernah ada pun dalam kitab-kitab terdahulu. Kitab Taurahnya, kitab Injilnya, tidak ada seperti surah ini. Bahkan surah ini dikatakan a'zamus suwar, seagung-agung surah. Dan dalam hadis yang lain juga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, surah Al-Fatihah, Fatihatul Kitab, syifa min kulli sum. Surah Al-Fatihah adalah syifa, yakni penyembuh bagi segala penyakit. Saya ingat lagi waktu zaman saya belajar, ustaz saya ada mengajar, ustaz saya ada bagi tahu amalan untuk menyembuhkan penyakit berpandukan dengan surah Al-Fatihah. Dia ada kaifiahnya, ada caranya. Dan kawan saya, dia mengamalkan bagaimana nak dapatkan amalan itu. Dia ada cara dia. Dan kemudian bila dia sakit, bila dia sakit, kena sengat ke, sakit perut ke, sakit gigi ke, apa-apa sakit, dia mengamalkan surah Al-Fatihah itu. Maksudnya surah Al-Fatihah itu ganti daripada ubat dia. Dia amal surah Al-Fatihah tu, dia hembus ataupun jadikan hembus pada air dan minum, ataupun hembus pada tempat yang sakit itu, alhamdulillah lega, alhamdulillah sembuh. Dan itulah sebenarnya kita nak cuba jadikan surah Al-Fatihah ini, yakni Al-Quran ini, bukan sekadar bacaan kita, tetapi syifa, yakni penawar dalam hidup kita. Baik, jadi sebenarnya dalam surah Al-Fatihah ini, dalam surah Al-Fatihah ni menceritakan perkara-perkara yang penting dalam hidup kita. Kita sedia maklum Al-Quran ini adalah panduan dalam kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhan nas, wahai manusia, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, sesungguhnya telah datang kepada kalian mau'izah min rabbikum, yakni nasihat, pengajaran daripada Tuhan kalian, yakni Tuhan kamu, yakni Allah. Mau'izah min rabbikum, Allah telah turunkan, Allah telah datangkan, Allah telah berikan kepada kalian mau'izah min rabbikum, wa shifa lima fis sudur, penyembuh, penawar bagi hati-hati kamu yang sakit itu, wa huda, yakni petunjuk, wa rahmah, kasih sayang Allah, wa rahmatul lil mu'minin, bagi orang-orang yang mukmin. Qul, katakanlah Muhammad kepada umat-umatmu, bi fadlillah wa bi rahmatihi, dengan kurniaan Allah dan kasih sayang Allah, fa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu, maka hendaklah mereka rasa seronok dengan nikmat Al-Quran ini. Kita kena rasa seronok dengan nikmat Al-Quran ini.
Kerana Al-Quran inilah yang akan membuatkan kehidupan kita ini menjadi bahagia. Walaupun kadang-kadang kita serba kekurangan, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Tetapi bila kita ada nikmat Al-Quran ini, kehidupan kita rasa bahagia, rasa seronok, rasa tenang. Falyafrahu, kata Allah, hendaklah mereka rasa gembira, rasa seronok dengan nikmat Al-Quran ini. Bagaimana kita nak rasa seronok kalau kita hanya baca tetapi kita tak cuba menghayati apa yang Allah nak beritahu kepada kita. Jadi nak rasa seronok tu, sambil-sambil kita baca jugalah terjemahannya. Maka kita akan rasa Allah sedang bersembang dengan kita. Kalau kita nak bersembang dengan Allah dalam solat, dalam solat. Kalau kita nak Allah bersembang dengan kita, maka dengan melalui amalan pembacaan Al-Quran. Falyafrahu, kata Allah, hendaklah mereka gembira, huwa khairum mimma yajma'un, kerana Al-Quran ini lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan berupa harta mereka dan sekian perkara yang lain. Baik, jadi surah Al-Fatihah, maksud Al-Fatihah tu pun dah menggambarkan kepada kita suatu perkara yang besar. Fatihah tu maksudnya pembuka. Kalau bahasa Arab, kuncinya tu panggil miftah. Miftah daripada isim alat, miftah, daripada kata dasar yang sama, fataha, yakni buka, pembuka. Baik, jadi surah Al-Fatihah ni menggambarkan kepada kita yang surah Al-Fatihah ini adalah pembukaan Al-Quran. Yakni kunci untuk kita memahami Al-Quran. Kunci untuk kita memahami Al-Quran. Begitu hebatnya dalam surah Al-Fatihah ini Allah telah memudahkan kita untuk memahami keseluruhan Al-Quran. Dalam Al-Quran ada 114 surah. 114 surah. Dan bila kita hayati surah Al-Fatihah ini, Allah memudahkan kita untuk memahami surah-surah yang lain, 113 surah yang lain. Baik. Jadi surah Al-Fatihah ini adalah surah yang kelima yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sedia maklum dalam Al-Quran ini susunannya itu bukanlah mengikut ayat apa ataupun surah apa yang diturunkan kepada Nabi dahulu. Maksudnya tidak mengikut turutan penurunan kepada Nabi. Kita sedia maklum awal-awal ayat yang diturunkan kepada Nabi adalah surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bukan surah Al-Fatihah. Namun kenapa surah Al-Fatihah ini diletakkan di awal kitab, di awal Al-Quran? Itulah tauqifi. Tauqifi ini maksudnya apa? Sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi surah Al-Fatihah kita nak tengok, kita nak cuba menghayati. Dan sebelum tu biasanya kuliah subuh habis pukul apa? 7. Kita cuba yang kita takat mana yang mampulah kan. Baik. Jadi dalam surah Al-Fatihah, dia punya ayat yang pertamanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Baik, kita nak cuba menghayati. Kita nak cuba tadabbur. Kita nak tanya diri kita, apakah yang Allah nak beritahu aku ni? Apakah pesanan yang Allah nak beritahu aku ni? Baik, kita nak tengok dalam ayat yakni Bismillahirrahmanirrahim, Allah sengaja memulakan Al-Quran ini dengan memperkenalkan diri Allah. Siapakah Allah? Siapakah Allah? Allah lah Ar-Rahman dan Ar-Rahim, yang memiliki sifat yang sangat sayang,
sayang pada semua makhluknya, dan sayang juga pada makhluk-makhluknya yang tertentu, yakni orang-orang Islam. Kita sedia maklum di sini Allah nak membina hubungan yang kuat antara hamba dengan Tuhan. Dengan kata lain, bahasa Melayu, kita tahu pepatah Melayu mengatakan tak kenal maka tak cinta, kan? Kita kena kenal dulu baru kita cinta. Jadi nak kenal tu macam mana? Di sini ayat yang pertama surah Al-Fatihah, Allah memperkenalkan siapakah diri Allah. Bila ditanya kepada kita, Allah yang kamu sembah tu siapa? Kita jawab, Allah lah Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang, yang sangat sayang pada makhluk-makhluknya. Ya. Baik, perkataan bismillah, kalau kita belajar bahasa Arab, bismi itu dia adalah daripada dua perkataan yang dicantumkan menjadi satu. Ba satu, ismi satu, dicantumkan bismi. Ba tu maksudnya apa? Ba tu, ya, kalau terjemah bahasa Melayu biasanya denganlah, dengan nama Allah. Bismillah, dengan nama Allah. Baik, kita nak tengok dalam sikit. Kalau kita belajar bahasa Arab, ba tu memberi makna al-isti'anah. Maksudnya memohon pertolongan. Memohon pertolongan. Dengan nama Allah, dengan nama Allah aku memohon pertolongan. Dengan nama Allah aku mohon supaya Allah membantu aku dalam setiap urusan-urusan yang aku nak lakukan. Jadi di sini dalam hadis yang lain kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Setiap sesuatu bila tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta, maka ia akan terputus, ai naqisul barakah, yakni kurangnya keberkatan. Jadi setiap sesuatu yang kita nak buat, usahakan mulakan dengan nama Allah sebagai tanda kita ini bergantung pada Allah, sebagai tanda kita ini sedang memohon agar Allah membantu kita dalam setiap urusan kita. Kita sedia maklum kita ini adalah makhluk Allah yang langsung tidak ada kuasa, yang langsung tidak mampu untuk melakukan apa-apa melainkan dengan keizinan daripada Allah. Jadi buat sesuatu, usahakan hadirkan kebergantungan kita pada Allah dengan kita melafazkan bismillahirrahmanirrahim. Maka kita akan nampak keberkatan itu akan mengalir dalam hidup kita. Berkat tu apa? Kata ulama, berkat itu ziyadatul khair, yakni bertambahnya kebaikan, mengalir dengan derasnya kebaikan itu. Kita nak kehidupan kita ini sentiasa dilimpahi dengan kebaikan, kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Sebab tu kita selalu doa pada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wahai Tuhan kami, wahai Allah, kurniakanlah kepada kami, berilah kepada kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kita selalu minta pada Allah agar Allah kurniakan kepada kita kebaikan. Namun bagaimana tindakan kita untuk mendapatkan kebaikan itu? Jadi di sini salah satu cara untuk mendapatkan kebaikan, mulakan sesuatu itu dengan bismillah. Kita nak tengok gaji kita ini, duit kita itu berkat ke tidak. Tengoklah ke arah mana kita gunakan duit itu, ke arah kebaikan ke atau ke arah kelalaian, ke arah kemaksiatan. Kalau kita gunakan gaji kita itu, kita suka menginfakkan harta kita untuk agama Allah, kita suka membantu orang-orang yang memerlukan, kita suka untuk kita kata ya memberi nafkah kepada
bawah tanggungan kita. Maksudnya kita ni gunakan harta itu ke arah yang dituntut oleh Allah, yang dikehendaki oleh Allah, maka di situlah akan mengalirnya kebaikan. Baik, jadi pada Bismillahirrahmanirrahim ni apa yang boleh kita amalkan? Kita cuba amalkan bismillah ini dalam setiap perkara yang kita nak lakukan. Kerana ba itu memberi makna al-isti'anah, yakni kita sedang memohon pertolongan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita cubalah habiskan bahagian pertama dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah ni untuk makluman, dia ada 3 bahagian. Bahagian pertama berkaitan dengan Allah, menceritakan sifat-sifat Allah, dan itulah ringkasan daripada ilmu tauhid yang wajib kita belajar. Kita sembah Allah, namun malangnya kalau seseorang itu sembah Allah, dia tak tahu siapakah Allah. Jadi ibadahnya itu boleh jadi tidak sah. Dia sembah Allah tetapi dia tak kenal Allah itu siapa. Dia tak belajar ilmu tauhid. Bahkan kadang-kadang dia ini menggambarkan Allah itu seperti makhluk. Ada diceritakan ada seorang buta. Dia ni buta lah, dan dia orang Islam. Bila ditanya pada dia, siapakah Allah? Allah itu siapa? Allah itu macam mana? Maka dia kata, ya Allah itu seperti wanita yang cantik. Wanita yang cantik dan sekian-sekian. Itu gambarannya. Kerana apa? Kerana dia tidak usaha belajar ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Jadi sebab itulah pentingnya kita belajar ilmu tauhid, kerana ilmu tauhid adalah ilmu yang fardu ain, yakni difardukan juga kepada kita. Baik, kita nak masuk ayat yang kedua. Bahagian pertama ni ayat 1 hingga ayat yang keempat sebenarnya. Kita cuba usahakan. Ayat yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala pujian yang tertentu, segala pujian hanya untuk Allah, Rabbil Alamin, Tuhan bagi sekalian alam, Tuhan yang mentadbir dan memelihara sekalian alam. Baik, jadi yang ni kita sedia maklum, di sini memberitahu segala pujian layak hanya untuk Allah. Kadang-kadang orang memuji kita. Siapa yang ciptakan kita? Allah yang ciptakan kita. Jadi sebab tu bila orang puji kita, kita disunatkan kata hadza min fadli rabbi. Kelebihan ini adalah daripada Allah. Kelebihan ini adalah daripada Allah. Dan bila kita dapat sesuatu nikmat ataupun orang puji kita, kita ucaplah alhamdulillah. Segala pujian hanya untuk Allah. Kalau kita belajar dalam ilmu turas, di awal kita itu dia menceritakan pujian-pujian ini sebenarnya ada 4 dan kesemuanya itu kembali pada Allah. Baik, kita nak ringkaskan. Kita dalam ayat ini ada amalan yang boleh kita amalkan. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Anas bin Malik, baginda bersabda, innallaha azza wa jalla la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-ukla aw yashraba asy-syarbah fayahmadallaha azza wa jalla 'alaiha. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah benar-benar redha. Allah sangat-sangat redha, sangat-sangat suka. La yarda 'anil 'abdi, sangat-sangat redha dan suka pada seseorang hamba yang bila selesai pada makan ataupun minum, kemudian ia memuji Allah, fayahmadallah, alhamdulillah. Bila dia selesai mendapat sesuatu nikmat, dia puji Allah. Allah sangat redha, Allah sangat suka kepada seorang hamba seperti ini. Jadi yang tu juga antara yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita. Bila kita dapat sesuatu nikmat, puji Allah, tanda kita terima kasih pada Allah. Orang yang beri kepada kita, bila kita ucap terima kasih, orang seronok. Yang tu makhluk. Apatah lagi Allah yang menciptakan semua makhluk.
yang menciptakan semua kurniaan, yang menciptakan semua kelebihan. Bila seseorang itu dapat nikmat, kita ucaplah terima kasih pada Allah dengan alhamdulillahirabbil alamin. Nescaya Allah sangat suka. Dan kemudian ayat yang ketiganya Allah berfirman Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Baik, di sini kita nak lihat apa perbezaan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kalau ikut kata dasarnya, kata asasnya daripada perkataan yang sama, Ra, Ha, Mim. Maksudnya apa? Kasih. Namun apa perbezaan daripada Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Baik, Ar-Rahman ni, kasih sayang Allah ini bersifat umum. Kasih sayang Allah ini bersifat umum. Dia siapa pun Allah sayang pada dia, Allah kasih pada dia. Dia sembah Allah ke, dia tak sembah Allah ke, Allah menunjukkan kasih sayangnya. Allah terus tetap memberi nikmat padanya. Allah bagi makan padanya, Allah bagi minum padanya, Allah bagi rumah dan sekian-sekian. Walaupun dia ini, kita tengok orang-orang kafir lah, di dunia ini mendapat nikmat yang berbagai-bagai. Itu tanda Allah sayang padanya, Allah kasih padanya. Ar-Rahman, yakni bersifat dengan sifat yang umum. Dia ada 3 perbezaan utama lah, Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman, kasih sayang Allah itu bersifat umum. Adapun Ar-Rahim, kasih sayang Allah ini bersifat khusus, yakni kepada orang-orang yang tertentu, yakni orang-orang Islam lah. Allah sayang padanya, Allah berikan nikmat iman dan Islam yang akan membuatkan dia terselamat di dunia dan di akhirat nanti. Di akhirat nanti orang yang beriman ini, dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Walaupun kalaulah di dunia ini dia bergelumang dengan dosa dan maksiat sekalipun, tetapi kalau dia mati dalam keadaan iman, suatu saat nanti dia akan dibasuh dulu, direndam dulu dalam neraka, dan kemudian akhir sekali dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Kerana apa? Nikmat iman itu. Adapun orang-orang kafir, mereka akan kekal dalam neraka selama-lamanya. Sebab itulah bila satu ketika jenazah ataupun kita kata mayat orang Yahudi lalu di depan Nabi, maka Nabi menangis teresak-esak. Kemudian sahabat Nabi tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Mayat yang di depan ini, ya Rasulullah, bukan orang Islam, dia ni jenazah Yahudi." Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya, dia walaupun dia bukan Islam, tetapi dia juga di kalangan umatku. Dia mati dalam keadaan kufur dan dia akan diazab dalam neraka Allah selama-lamanya. Tidak ada kesudahan. Nabi menangis mengingatkan keadaan umatnya. Baik. Okay, kita nak ringkaskan. Dan jadi di sini Ar-Rahman dan Ar-Rahim ni, apa yang boleh kita ambil daripada ayat yang ketiga ini? Sebagaimana Allah menunjukkan kepada kita sifat Allah yang Maha Penyayang itu. Sifat Allah yang Maha Penyayang itu, Allah sayang pada semua. Allah sayang pada semua makhluknya. Dan begitulah kita nak terapkan dalam kehidupan kita, iaitu sentiasalah berkasih sayang antara kita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum," tidaklah sempurna iman kamu pada Allah selagi mana hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sehinggalah kamu ada perasaan sayang pada saudara kamu seperti kamu sayang pada diri kamu. Jadi iman kita belum sampai tahap yang sempurna kalau kita tidak ada perasaan sayang pada orang sekeliling kita. Hari ini kita dapat tunaikan solat fardu secara berjemaah, kan? Kita sayang diri kita, kita tak mau diri kita ini diazab oleh Allah di akhirat nanti. Kita nak kita masuk syurga Allah, kita sayang diri kita, maka kita datang solat berjemaah.
Cuba hadirkan perasaan sayang itu bila melihat orang-orang yang tak datang solat, orang-orang yang tidak bersolat. Hadirkan kenapa dia tidak datang solat ni, kenapa dia tidak solat berjemaah ni, kenapa dia kita hadirkan perasaan risau itu, perasaan sayang itu, dan kita cuba ajak dia datang solat bersama-sama. Baik. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu sayangnya pada kita sehingga kan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika Nabi mendoakan Sayyidatina Aisyah, ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa Aisyah yang terdahulu maupun yang akan datang. Maka Sayyidatina Aisyah bila dengar doa tu, Sayyidatina Aisyah seronok sangat-sangat sampai kepalanya belaga dengan lutut Nabi, kalau tak silap dalam sebuah hadis kata seronok sangat-sangat. Maka kata Nabi, ya Aisyah, wahai isteriku, kenapa kau seronok sangat ni? Jadi Aisyah beritahu, ya Rasulullah, kenapa tak seronok sedangkan pesuruh Allah mendoakan keampunan padaku? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Aisyah, ketahuilah, aku selalu mendoakan umatku dengan doa ini doa keampunan dan sekian-sekian doa setiap selepas solat. Jadi tanda sayangnya Nabi pada kita, Nabi sentiasa mendoakan kita di dalam setiap solat, selepas solat. Bahkan kata Nabi, barang siapa, mafhum sebuah hadis, barang siapa yang mendoakan keampunan pada setiap kaum muslimin muslimat, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, barang siapa yang doa keampunan macam tu, maka dia akan mendapat pahala setiap orang-orang Islam. Maksudnya dia akan mendapat pahala sebanyak mana bilangan orang-orang Islam. Kita tak tahu kan bilangan orang Islam ni banyak mana. Daripada zaman Nabi Adam sampailah kiamat, banyak bilangan orang Islam ni. Jadi bila kita doa, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa semua kaum muslimin dan muslimat, maka dalam sebuah hadis kata dia akan mendapat pahala sebanyak bilangan orang-orang Islam. Baik. Kemudian yang last sekali lah, maliki yaumiddin. Jadi dalam ayat ini maliki yaumiddin itu maksudnya yang menguasai hari pembalasan. Baik, setelah Allah menceritakan Allah ini memiliki sifat yang sangat pemurah, sangat pengasih, dan Allah mentadbir sekalian alam dengan penuh teratur dan sehinggakan semua makhluk dapat rezeki daripada Allah. Dan kemudian Allah ulangi lagi, Allah itu adalah Tuhan yang mempunyai sifat yang maha pengasih lagi maha penyayang, menegaskan yang Allah itu, lihatlah Allah dengan kita kata pandangan kasih sayang. Allah ana 'inda dhanni 'abdi bi, kata Allah dalam sebuah hadis qudsi, aku mengikut sangkaan hamba-hambaku. Bila kita sentiasa positif, maka Allah akan memberikan kebaikan kepada kita. Baik. Jadi Maliki Yaumiddin ini datang memberitahu kepada kita, ya, walaupun Allah memiliki sifat kasih sayang, namun janganlah kita mengambil kesempatan dengan sifat kasih sayang Allah itu. Kerana Allah juga memiliki sifat yang maha adil, yang akan menghukum, yang akan memberi balasan. Siapa yang buat baik, dia akan dapat balasan baik. Sesiapa buat jahat, dia akan dapat balasan yang jahat. Allah memiliki sifat yang maha adil, yang akan menghukum mengikut amalan manusia masing-masing. Jadi jangan kita mengambil kesempatan dengan sifat kasih sayang Allah pada kita, kerana Allah memberitahu juga kepada kita yang Allah akan menindak, akan membalas kita mengikut keadaan kita, keadaan amalan kita di dunia ini. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, barang siapa yang melakukan amal kebaikan walaupun sikit, walaupun sebesar zarah, dia akan diperlihatkan balasan kebaikannya itu di akhirat nanti. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan barang siapa yang melakukan amal keburukan walaupun sebesar zarah,
dia pun akan melihat nasibnya, balasannya di akhirat nanti. Jadi teruskan kita buat kebaikan. Kata ulama, nak tengok akhir kehidupan kita ini baik ke buruk, tengoklah kehidupan seharian kita ini, kita suka apa, kita suka buat apa, hobi kita ini ke arah apa. Kalau hobi kita suka kepada kebaikan, suka baca Quran, suka solat, maka kita pun akan mati dalam keadaan itu. Tetapi kalau kita masih lagi hobi kita ni ke arah keburukan, suka mengumpat orang, suka memfitnah orang, suka mengadu domba dan sebagainya, masih suka kepada keburukan, tabiat kita masih kepada keburukan, hati-hatilah, di hujung kehidupan nanti kebiasaannya akan mati juga dalam keburukan. Jadi peluang masih terbuka. Peluang kita yang di dunia ini masih terbuka. Peluang ini hanya datang sekali. Maka kalau masih ada keburukan dalam hidup kita ini, dalam kehidupan kita ini, maka cepat-cepatlah taubat. Kerana Nabi SAW mencontohi kita, iaitu Nabi walaupun seorang yang maksum, seorang yang terpelihara daripada dosa, pun melazimi dengan taubat sebanyak 70 kali setiap hari. Sekurang-kurangnya 70 kali Nabi akan bertaubat. Nabi akan beristighfar dan memohon ampun pada Allah. Jadi begitulah, kata ulama telah menganjurkan kita untuk kita sentiasalah istighfar setiap pagi dan petang 100 kali. 100 kali pagi, 100 kali petang, agar dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah dan kita menjadi hamba Allah yang sentiasa diridai oleh Allah. Jadi saya rasa sekadar itu dulu. Kalau nak habiskan surah Fatihah ni rasa ambil masa sikit lah. Jadi insyaAllah kuliah akan datang kita akan sambung. Baik, untuk kesimpulan hari ini, jadi Bismillahirrahmanirrahim ni tanda Allah sayang pada kita, maka hadirkan amalan bismillah pada setiap tindakan kita, kerana di situ juga akan ada pertolongan pada Allah. Dan kemudian alhamdulillahirabbil alamin, bagaimana kita nak amalnya? Maka setiap kali kita dapat nikmat, ucap terima kasih pada Allah, yakni dengan alhamdulillahirabbil alamin. Dan kata Allah sangat suka orang yang berterima kasih pada Allah. Dan kemudian teruskan berbuat baik, teruskan berkasih sayang antara sesama kita. Kerana apa? Orang yang tidak berkasih sayang, orang yang tidak mengusahakan sayangnya itu kepada orang di sekelilingnya, maka kata Nabi, imannya belum sempurna. Dan kemudian Maliki Yaumiddin mengingatkan kita akan hari pembalasan yang suatu saat kita akan dibalasi dengan setiap amal perbuatan kita. Usahakan setiap kehidupan kita ini semuanya kebaikan-kebaikan dan hindari daripada segala keburukan. Kerana apa? Di akhirat nanti akan ada suara-suara orang yang menyesal. Ya Allah, kami dah lihat, kami dah dengar. Ya Allah, kami nak kembali ke dunia, nak buat amal-amal soleh. Pada ketika itu menangislah, walaupun keluar air mata darah sekalipun, Allah tak akan kembalikan kita ke dunia ini lagi. Jadi sekadar itu daripada saya. InsyaAllah yang baik daripada Allah, yang buruk atas kelemahan saya sendiri, dan mohon maaf terlebih masa, dan insyaAllah kita tutup dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad nabiyyan wa rasula. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya arhamar rahimin, pada pagi yang begitu tenang ini, ya Allah, kami menadah tangan memohon kepadamu, ya Allah. Ya Allah, dengan keberkatan majlis ilmu ini, ya Allah, dengan keberkatan Al-Quran, ya Allah, ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, dosa-dosa yang telah kami lakukan secara sengaja maupun secara tidak sengaja, dosa yang kecil maupun dosa yang besar, dosa yang terdahulu maupun dosa yang akan datang. Ya Allah, ampunkanlah juga dosa kedua ibu bapa kami, pasangan kami, guru-guru kami, anak-anak kami, dan semua kaum muslimin muslimat, sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggalkan kami.
Ya Allah, jadikanlah ilmu yang kami belajar ini ilmu yang bermanfaat, yang mana dapat kami amalkan dalam kehidupan seharian kami, dapat juga kami sampaikan pada yang lain. Dan jadikanlah ilmu ini bekalan yang tidak pernah putus-putus walaupun kami telah meninggalkan dunia ini. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang layak mendapat keredaan-Mu, yang layak mendapatkan kediaman yang baik di akhirat nanti, dan itulah syurga Firdaus-Mu ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, berilah kepada kami, kurniakanlah kepada kami segala kebaikan sebagaimana yang telah dipohon oleh kekasih-kekasih-Mu, sebagaimana yang telah dipohon oleh kekasih-Mu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hindarilah kami daripada segala keburukan sebagaimana yang telah dipohon agar dilindungi oleh kekasih-Mu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi